Hai, hello, salam sejahtera Malaysia. Selamat petang tuan-tuan dan puan-puan. Tiba-tiba Muhammad Hasan ataupun lebih dikenali sebagai Tok Mat tiba-tiba tak puas hati. Tak puas hati berkenaan dengan KJ yang diletak di Sungai Buloh dan beliau di Rembau. Ah, tapi tuan-tuan dan puan, bukan dia tak puas hati dengan KJ. Tetapi hari ini berita yang tergempar daripada UMNO, daripada top 5 UMNO, yaitu timbalan Presiden UMNO yaitu Muhammad Hasan. Tok Mat telah mengeluarkan kenyataan ini dan pasti menggemparkan semua rakyat Malaysia dan juga peminat-peminat politik. Hari ini melalui agenda daily, berita yang bertajuk "Awak suka atau tidak saya letak Khairi Jamaluddin di Sungai Buloh?" Tok Mat beritahu MIC. Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hasan, memberitahu beliau terpaksa bertekak dengan pemimpin MIC untuk meletak Menteri Kesihatan Kerajaan Sementara Khairi Jamaluddin di kerusi Parlimen Sungai Buloh pada PRU ke-15. Ini kerana sejak 3 penggal lalu, kerusi itu yang majoritinya adalah pengundi Melayu ditandingi wakil daripada MIC namun tewas pada PRU 14 yang lalu. Calon PH daripada PKR R. Sivarasa menang dengan majoriti 26,634 undi apabila memperoleh 43,631 undi, berbanding dengan calon daripada PAS 16,997 undi dan daripada Barisan Nasional 16,681 undi dan PSM 642 undi. Saya berdebat dengan MIC. Saya kata, saya nak letak Khairi Jamaluddin di sana. Awak diam, saya nak KJ ada. Awak mahu atau tidak, awak suka atau tidak, terpulang kepada awak. Wah, ini satu kenyataan yang sangat pedas. Tok Mat kepada MIC. Demikian cerita Muhammad atau lebih dikenali sebagai Tok Mat ketika beliau membuat keputusan untuk meletakkan Khairi di Sungai Buloh, tetapi ditentang MIC kerana kawasan itu adalah kerusi mereka menurut Meleh Mel. Ha, MIC pula rupanya tak puas hati KJ diletak di Sungai Buloh. Tok Mat ketika beliau membuat keputusan untuk meletakkan KJ Khairi Jamaluddin di Sungai Buloh, di Parlimen Sungai Buloh, tetapi ditentang dan dilawan ataupun MIC tidak bersetuju dengan keputusan itu kerana kawasan itu adalah kerusi mereka menurut Melemel. Khairi yang juga Menteri Kesehatan Kerajaan Sementara akan berdepan saingan 7 penjuru dalam pilihan raya 19 November ini. Calon yang akan bertanding di situ ialah Ahmad Jufli Faizah daripada PRM, Muhammad Akmal Muhammad Yusof Pejuang, Nur Haslida Basri Bebas, Syed Abdul Razak Syed Long Al-Sagof juga bebas, Datuk R. Ramanan PHPKR, dan Muhammad Ghazali Muhammad Hamin daripada PN. Muhammad juga menjelaskan bahwa beliau tidak memaksa Khairi Jamaluddin yang juga penyandang kerusi Parlimen Rembau keluar dari Negeri Sembilan. Dalam ceramah di Taman Widuri Indah Rembau malam pada 8 November, beliau mendakwa Khairi diberitahu mengenai rancangan Rembau sejak 2018 lagi. Saya perlu beritahu ini kerana saya kata saya halau KJ. Saya tidak pernah halau KJ. Untuk makluman, saya pernah duduk bersama KJ pada November 2018 selepas PRU 14. Saya beritahu KJ saya akan pergi ke Parlimen kerana saya timbalan Presiden. Khairi kata dia faham dan minta saya carikan kerusi yang sesuai. Itu adalah perjanjian antara kami berdua. Kami tidak ada masalah, jadi kenapa orang lain mahu bising? Rupanya persetujuan Khairi melepaskan Rembau, melepaskan Parlimen Rembau untuk Tok Mat dan juga
Tokmat meletak Khairi di Parlimen Sungai Buloh adalah perjanjian persetujuan antara mereka berdua dan tidak ada masalah langsung. Namun yang tak berpuas hati adalah pihak lain. Muhammad menambah, beliau ataupun Tokmat menambah, beliau memang mencari tempat di Negeri Sembilan sambil berkata beliau mau menghantar Khairi ke Tampin, tetapi penduduk di sana tidak mau Menteri Kesehatan sementara itu. Lalu Khairi Jamaluddin dihantar di Sungai Buloh. Kolab Pila juga tidak mau KJ, alangkah ruginya. Jadi saya terpaksa mencari tempat yang paling selamat kerana Sungai Buloh. Selama tiga penggal kami tidak meletakkan calon UMNO. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, untuk KJ yang diletakkan di Sungai Buloh dan parlimen Rembau yang pernah ditawan KJ itu yang sekarang akan ditanding oleh Muhammad Hasan ataupun Tokmat adalah persetujuan yang sudah persetujuan yang sah dan tidak ada apa-apa masalah. Pengundi Sungai Buloh teruja dapat calon UMNO. Calon Melayu 70% pengundi Melayu. Sebab itu KJ bila pergi ke sana dan mendapat sambutan luar biasa bukan? Jadi jangan cakap saya cemburu. Kalau saya cemburu dengan KJ, saya hantar dia bertanding di Bukit Kepong atau Sepute atau Bukit Bintang, kata Tokmat. Dalam ceramah di Payah Jaras Dalam Sungai Buloh beberapa hari yang lalu, Khairi menyifatkan Parlimen Sungai Buloh bukan kerusi selamat sebagaimana dikatakan Muhammad. Sebaiknya adalah kerusi bahaya. Khairi juga berkata, kerusi Parlimen Rembau yang dimenanginya selama tiga penggal berturut-turut adalah kerusi paling selamat. Walaupun berlaku dua kali tsunami politik ke atas barisan nasional pada 2008 dan juga 2018, tetapi beliau tetap menang. Di Selangor, tidak ada harapan langsung untuk barisan nasional rampas balik negeri ini. Di Parlimen Sungai Buloh, sudah kalah tiga kali berturut-turut. Tak ada siapa daripada barisan nasional, UMNO, yang sanggup untuk datang bertanding di Selangor. Sebab dikategorikan sebagai kawasan yang bahaya. Saya berpikir juga, tuan-tuan dan puan-puan, Muhammad Hasan Tokmat berkata, Sungai Buloh adalah kerusi yang selamat setelah Merembau, KJ telah memberi Parlimen Rembau ataupun membenarkan timbalan Presiden UMNO untuk bertanding di Parlimen Rembau. Setelah itu Muhammad Hasan pula telah membuat satu inisiatif untuk meletak KJ di beberapa parlimen. Tetapi ada yang tidak menerima Menteri Kesehatan itu, lalu hanya Sungai Buloh yang sesuai untuk diletakkan, untuk KJ diletakkan. Jadi bila kita lihat begini, kenyataan daripada KJ pula, walaupun mereka sudah sama-sama bersetuju, masing-masing setuju, masing-masing tidak ada perkara yang mereka yang buat mereka tidak faham, ketidaksefahaman mereka, persengketaan di antara mereka tidak. Tetapi kenyataan daripada KJ hari ini, kenyataan daripada KJ melalui artikel ini yang mengatakan Sungai Buloh bukan kerusi yang selamat. Kerusi yang selamat adalah Parlimen Rembau, sebab beliau sudah menang. Walaupun di Parlimen Rembau ini terjadi tsunami politik, tetapi beliau masih boleh menang. Manakala di Sungai Buloh pula, selama tiga penggal BN tidak pernah menang di situ. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, adakah ini satu perangkap ataupun macam mana? Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kita berpikir apa yang Muhammad Hasan rancangkan, walaupun mereka sudah sama-sama bersetuju. Jadi kita melihat KJ bersetuju. KJ yang pergi ke parlimen karena ini kenyataan daripada Tokmat, beliau akan pergi ke parlimen karena beliau timbalan presiden. Khairi kata dia faham dan minta saya carikan kerusi yang sesuai. Itu adalah perjanjian antara mereka. Dalam ceramah Khairi juga berkata, kerusi parlimen yang beliau menangi selama tiga penggal berturut-turut adalah kerusi yang paling selamat. Manakala di Selangor, beliau berkata tidak ada harapan langsung untuk BN rampas balik negeri ini. Parlimen Sungai Buloh sudah kalah tiga kali berturut-turut. Tak ada siapa daripada barisan nasional, UMNO, yang sanggup untuk datang bertanding kecuali KJ. Sebab dikategorikan sebagai kawasan yang bahaya. Tokmat cakap, Sungai Buloh kawasan yang selamat. Tapi kali ini pula KJ pula buat kenyataan bahwa Sungai Buloh bukan kawasan yang selamat. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, jika Anda mempunyai komen berkenaan dengan ini, Anda boleh komen di bawah. Adakah
perancangan daripada Tokmat ini dia benar-benar ingin menyelamatkan KJ atau macam mana, kita tidak tahu. Apapun, kita teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang lebih banyak lagi politik di Malaysia.